menaraikan 6 adab mengiringi jenazah. Apa dia 6 adab berkenaan? Yang pertamanya, mengiringinya dengan berjalan kaki. Mengiringinya dengan berjalan kaki. Dan boleh menaiki kenderaan ketika pulang jika mahu berbuat demikian. Ha. Tuan-tuan selama ni pergi iring jenazah naik apa? naik kaki ke naik kereta. Kan? Di antara adab-adabnya ialah apa yang dipanggil sebagai berjalan kaki. Kalau tuan-tuan tengok dalam kitab kita ni, tuan-tuan buka muka surat seterusnya di bawah tajuk bida'ah dalam menguruskan jenazah ialah seperti mengiringi jenazah dalam keadaan menunggang atau menaiki kenderaan. Maknanya kalau tempat tu tak jauh sangat, kita boleh berjalan kaki, setakat berpeluh tu tak jadi masalah, kita hendaklah berjalan kaki. Baik. Apa cerita dia? Dalil dia macam mana? Iaitu dalam Sahih Bukhari. Dia nak bagi tahu pergi jalan kaki. Balik kalau nak naik kereta boleh. Ustaz, macam mana naik kereta? Kereta dah tinggal dah. Macam mana naik kereta? Kereta dah tinggal kat masjid. Dah, macam mana naik kereta? Hello. Hello siapa-siapa yang ada. Tapi nak bagi tahu adab dia jalan kaki. Baik. Kenapa tu? Dia ada cerita dia. Kenapa masa kita pergi tu dia ada beberapa adab yang sunnahnya mengajar kita untuk berbuat demikian. Maka syekh kita tiga orang ni bila disusun kitab kita ni, maka dia bawakan satu dalil iaitu daripada Sahih Bukhari daripada Thawbah radhiyallahu an. Dia kata seekor binatang tunggangan dibawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda berada di samping jenazah. Maksudnya binatang tu, tunggangan tu dibawa kepada Nabi supaya Nabi naik. Itu maksud dia. Bawa kat Nabi, suruh Nabi naik. Macam kita lah, kita bawa kereta, kita ajak kawan kita naik. Maksud dia macam tu. Jemput naik. Nabi enggan menungganinya. Nabi tak mau naik. Apabila baginda beredar daripada perkuburan, didatangkan semula binatang tunggangan. Bila dah selesai dah upacara pengkebumian apa semua dekat tanah perkuburan, lalu ada orang bawa lagi sekali tunggangan itu jemput Nabi naik. Lalu Nabi menaiki kenderaan itu, kemudian baginda ditanya mengenai tindakan baginda itu. Jadi sahabat tanyalah pasal apa masa mula-mula nak pergi ke kubur perkuburan itu, kami jemput menunggang tunggangan ini, engkau wahai Rasulullah engkau tak mau naik. Tapi bila dalam perjalanan pulang bila kami jemput Rasulullah naik, Rasulullah naik pula. Jadi mereka nak tahu sebab apa. Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, sesungguhnya para malaikat berjalan kaki. Dia kata sesungguhnya para malaikat berjalan kaki. Oleh itu aku tidak mau menunggangi binatang sedangkan mereka dalam keadaan berjalan kaki. Nabi kata malaikat dia jalan kaki, jadi aku tak mau naik kenderaan dalam keadaan malaikat semua berjalan kaki. Dia kata apabila mereka pergi barulah aku menungganginya. Jadi bila malaikat dah selesai dah urusan pengkebumian, malaikat dah pergi, Nabi kata barulah aku sanggup untuk menaiki kenderaan. Jadi perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini difahami dengan makna sunat sahaja. Kena faham tu. Dengan makna sunat sahaja. Ini kerana sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa dalam setengah-setengah keadaan baginda menunggangi binatang ketika mengiringi jenazah. Maknanya bukan sampai ke tahap haram kalau kita naik kenderaan pergi ke tanah perkuburan. Bukan sampai tahap haram, tapi disayugiakan, disyorkan
Sunat hukum dia dapat pahala jikalau kita berjalan kaki pergi ke tanah perkuburan. Baik, Imam Muslim dia bawa satu riwayat daripada Jabir bin Samrah radhiyallahu an, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunaikan solat jenazah kepada Ibnu Dahdah, kemudian baginda didatangkan seekor kuda yang tidak ada pelana. Seekor kuda yang tidak ada pelana. Lalu seorang sahabat memegang kuda tersebut untuk ditunggangi oleh baginda. Kemudian baginda menungganginya dan kami mengikutinya dengan berjalan cepat di belakangnya. Ini dalil yang menunjukkan bahawa ada ketikanya Nabi menaiki kenderaan. Baik. Jadi kita disuruh berjalan. Nanti kita akan sampai satu tempat lagi tuan-tuan sekalian, dia akan cerita kenapa kita ni kena berjalan. Apa yang disuruh kita buat ketika kita mengiringi jenazah untuk mendatangkan penghayatan itu. Ketika kita mengiringi jenazah, dia ada sebab. Baik. Yang kedua, haram memikul jenazah dalam keadaan sambil lewa atau keadaan yang boleh menyebabkan jatuh ke tanah. Kalau tuan-tuan ingat, benda ni pernah berlaku kepada Ayatullah Ruhullah Khomeini. Tuan-tuan ingat tak tahun berapa dulu kan? Lama dah. Masa Ayatullah Ruhullah Khomeini mati, kan jenazah dia tu orang kipasing je. Dah orang terlalu ramai. Kan, orang terlalu ramai, maka dia passing je jenazah tu daripada kumpulan orang yang begitu ramai. Jadi jenazah tu macam bergerak ke atas kepala, kan, orang begitu ramai. Tapi pada satu keadaan tuan-tuan sekalian, tak tahulah apa cerita dia, mungkin ada orang tersilap pegang dan sebagainya, jenazah tu jatuh. Maka itu tak boleh. Itu tak boleh. Kita yang mengendalikan jenazah berkewajipan memastikan bahawa jenazah itu diusung dengan cara yang sempurna, dengan cara yang elok, supaya tidak berlaku kejadian-kejadian sebagaimana yang berlaku kepada Ayatullah Ruhullah Khomeini ataupun yang berlaku kepada orang lain, yang mana jenazah tu ada yang jatuh pun ada, hampir jatuh pun ada. Ini benda keadaan seperti ini tak elok. Kerana seperti ini tak elok tuan-tuan sekalian, maka dia kata haram kalau kita pegang ataupun kita usung jenazah sambil lewa, haram. Baik, sunat membawa jenazah dalam kotak dia, dalam keranda dia. Sunat bawa jenazah dalam keranda dia, terutamanya jika mayat tersebut adalah perempuan, sebagai meraikan kemuliaan yang Allah kurniakan kepada manusia. Yang perempuan ni lebih-lebih lagi eloknya kita bubuh dalam keranda. Sebab apa? Sebab bila berbungkus ni, orang perempuan dia ada bentuk dia. Maka bila ada bentuk dia, tak berapa elok lah. Ya, tak berapa elok kalau duduk terbaring macam tu, usung, lepas tu pula dengan dia pula perempuan, maka itu tak berapa elok. Maka hendaklah diletakkan jenazah itu dalam keranda. Yang ketiga, makruh membuat bising ketika mengiringi jenazah, bahkan disunatkan supaya tidak meninggikan suara dengan membaca Al-Quran, berzikir dan lain-lainnya. Maknanya mengiringi jenazah ni kita tak boleh baca Quran, kita tinggikan suara, tak boleh. Ataupun kita bawa jenazah, kita berzikir, sebut nama Allah, kita tinggikan suara, tak boleh. Kena perlahankan suara, dan hendaklah digantikan perbuatan bising tu, sama ada bising dengan baca Quran, bising dengan berzikir tu, hendaklah digantikan dengan bertafakur dengan kematian dan memerhatikan kesudahan dia. Bertafakur, tengok mayat tu macam mana orang usung, lepas tu macam mana orang letak dalam lubang kubur, liang lahat apa semua, lepas tu satu persatu tanah dikambu sampai selesai urusan pengkebumian. Itu yang disuruhkan kepada kita melakukannya. Kalau tuan-tuan tengok macam pengkebumian Tok Guni Aziz baru ni, kan, ada orang takbir. Takbir itu menyalahi apa yang kita mengaji ni. Keluar saja jenazah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita bertakbir, meninggikan suara. Ini menyalahi daripada adab-adab yang diajarkan kepada kita dalam fiqh manhaji. Salah. Jadi bila kita usung jenazah,
kita sayang macam mana orang tu sekalipun, hendaklah kita mematuhi adab-adab yang macam ni. Kan? Itu bukan salah Tok Guru Aziz, tuan-tuan. Itu salah orang hak buat tu. Tuan-tuan jangan kata, ustaz mengata kat Tok Guru pula. Tak, saya tak kata dekat Tok Guru. Kita kritik orang hak buat tu. Ha, itu salah. Perbuatan yang macam tu salah, tuan-tuan. Baik. Dalil dia dibawa kepada kita, tuan-tuan sekalian, hadis Abu Daud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tutba' al-janazatu bisautin wala nar. Dia kata jangan, la tutba', janganlah, tak boleh, jangan diiringi jenazah, jangan diiringi jenazah dengan suara, makna dengan suara yang tinggi dan dengan membawa api. Kita dilarang daripada mengiringi jenazah dengan suara yang kuat dan dengan membawa cahaya ataupun api. Itu yang diajarkan kepada kita. Yang keempat, muslimin muslimat sekalian, yang lebih afdal bagi orang yang mengiringi jenazah ialah berjalan pada bahagian hadapan. Boleh tak berjalan kat belakang? Boleh. Tapi hak afdalnya berjalan dekat depan. Baik. Berjalan bahagian depan. Jadi kalau tuan-tuan tengok, jenazah tu diiringi ke tanah perkuburan dan tuan-tuan tengok ada orang pergi ambil bahagian depan, mana dia tu orang mengaji lah. Siapa duduk kat belakang tak mengaji. Tak boleh buat kesimpulan gitu. Tak boleh buat kesimpulan gitu. Nak ceritanya sunat, afdal duduk kat depan. Kalau ada orang duduk kat belakang tu, jangan kita pandang rendah kat dia pula, kan? Tapi nak ceritanya, kalau nak pahala lebih, duduk pada bahagian hadapan. Baik. Kerana mereka semua adalah pemberi syafaat kepada jenazah di sisi Allah Taala. Oleh itu sesuailah apabila mereka berada di hadapan jenazah. Abu Daud dan sebagainya meriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, katanya aku telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar dan Umar berjalan di hadapan jenazah. Dia tengok sendiri dengan mata kepala dia, Nabi, Abu Bakar Siddiq, Umar Khattab, bila mereka mengiringi jenazah maka mereka akan pergi duduk pada bahagian hadapan. Jadi kita kalau kita nak ikut Nabi, nak ikut Abu Bakar Siddiq, kita nak ikut Umar Khattab, maka kita kena mengiringi jenazah dengan duduk, dengan lead. Dengan kita lead rombongan tersebut. Kita berada pada bahagian hadapan. Kemudian dalam hadis yang lain, tuan-tuan, hadis Abu Daud, ar-rakibu yasiru khalfal janazah wal mashi khalfaha wa amamaha wa an yaminiha wa an yasariha qariban minha. Dia kata orang yang berkenderaan, ar-rakibu, orang yang berkenderaan, hendaklah yasiru khalfal janazah, dia ikut jalan dia di belakang jenazah. Siapa yang ada kenderaan, dia iringi jenazah dengan cara duduk di bahagian belakang. Siapa yang jalan kaki, dia berada pada bahagian belakang, depan, kanan dan kiri. Itu cara yang dibuat. Baik. Yang kelima, seseorang Muslim tidak dilarang untuk mengiringi jenazah kaum kerabatnya yang kafir. Bahkan tindakannya itu tidak dihukum makruh. Jadi kalau kita ada saudara mara, kita ada kawan kita yang bukan Islam, kan? Yang bukan Islam, dia meninggal dunia, boleh tak kita mengiringi jenazah dia? Boleh tak? Jawapan dia boleh. Kita ni kadang-kadang sebab perbezaan fahaman politik, kita belasah, ha? Apa orang hidup pengiring? Ya, itu perangai kita. Kita tak cek dulu dalam kitab-kitab fiqah apa dia pendapat para fuqaha berkenaan dengan perbuatan mengiringi ataupun menghadiri majlis pengkebumian orang-orang yang bukan beragama Islam, walaupun kita tahu bahawa acara pengkebumian mereka adalah mengikut agama mereka. Tetapi yang pentingnya kita tidak mengambil bahagian. Tak, kita cuma hadir menunjukkan rasa simpati di atas musibah yang melanda mereka, tetapi kita tidak mengambil bahagian dalam ibadat mereka. Maksudnya bila mereka berdoa, kita jangan pula berdoa sekali. Tak,
Bila mereka ambil colok, dia pergi sembah tokong. Jangan pula kita pergi ambil colok sembah tokong pula. Yang bolehnya pergi menghadirkan rasa simpati, ucap takziah dan sebagainya. Yang tu boleh. Baik. Jadi itu yang cara yang betul. Jangan pula tuan-tuan sekalian bila pergi pengkebumian orang Kristian, kan? Orang Kristian kan bila dia berdoa, dia pun amin juga. Kita pun amin juga. Dia amin, dia tak boleh. Sebab apa tuan? Sebab amin dia berdoa mengikut cara dia. Dia berdoa kepada Jesus. Jadi kita tak boleh amin dengan doa yang macam tu. Baik, yang keenam, sunat mengucapkan takziah kepada keluarga si mati dalam masa 3 hari daripada tarikh kematian. Sunat mengucapkan takziah kepada keluarga si mati dalam masa 3 hari daripada tarikh kematian. Jadi berdasarkan hadis Ibnu Majah, "Ma min muslimin yu'azzi akhahu bi musibatin illa kasahu Allahu min hulalil karamati yaumal qiyamah." Tidaklah seorang muslim itu mengucap takziah kepada saudaranya yang ditimpa musibah melainkan Allah akan memakaikannya dengan pakaian-pakaian kemuliaan pada hari kiamat. Jadi perbuatan kita yang mengucap takziah, yang kita lahirkan rasa simpati, kesian kepada kawan-kawan kita yang ditimpa musibah, itu hukumnya adalah sunat. Dapat pahala, tuan-tuan sekalian. Sekarang ni kita ada WhatsApp, ada Telegram, dah ada Facebook dan sebagainya. Guna benda-benda tu, dah kita tak dah nak sampai ke tempat musibah, kita guna alat-alat komunikasi ni untuk menyampaikan rasa simpati, takziah, rasa sedih di atas musibah yang menimpa saudara mara kita. Kita dah Facebook kita guna untuk apa? Untuk selfie je. Tak? Kita selfie je Facebook. Sedangkan Facebook itulah kita boleh guna untuk amal-amal kebajikan. Jadi kita gunakan setiap benda yang ada ni supaya benda itu mendatangkan pahala, bukannya mendatangkan dosa. Baik. Mengucap takziah, dia kata, ialah dengan mendorongnya supaya bersabar dan menghiburkan hatinya yang sedang kesedihan. Seperti dia berkata, semoga Allah memberi ganjaran yang besar kepadamu. Itu cara dia. Cara untuk kita menenangkan hati dia. Tapi tengok-tengoklah. Kadang-kadang kita ni, bila kita bercakap dengan orang ditimpa musibah, bergurau terlebih. Bergurau tak boleh. Kan? Kita bergurau menunjukkan rasa gembira sedangkan dia sedih tu, itu tak sepatutnya kita buat. Tak apa man, bini hang mati tak apa, hang handsome lagi boleh cari orang lain lah. Kita tak boleh kata lagu tu, tak boleh. Pasal apa? Sebab itu menunjukkan kita mengusik dia dengan cara menggembirakan hati dia, sedangkan itu boleh mengguris perasaan keluarga si mati. Tak? Dia kawan kita, si suami kawan kita, tapi isteri dia tu, dia ada keluarga dia. Jadi kalau kita bergurau macam tu, itu akan mengguris hati ahli keluarga si mati. Maka itu tak dibenarkan. Tak boleh kita bergurau macam tu apabila berlaku kematian. Makruh mengucapkan takziah selepas 3 hari kecuali bagi yang bermusafir. Siapa yang bermusafir lepas bulan baru dia balik, itu dikecualikan. Tapi bagi siapa yang ada di tempat tu, dia masih mengucapkan takziah selepas 3 hari, tak dibenarkan. Pasal apa? Ini kerana kebiasaannya rasa sedih pada waktu tersebut telah pun hilang dan berakhir. Oleh itu adalah tidak elok diingatkannya kembali peristiwa kematian yang telah berlaku. Tengok. Kemudian tuan-tuan sambung. Begitu juga makruh mengucap takziah berulang-ulang kali. Yang lebih aula, lebih baik takziah diucapkan selepas pengkebumian. Lepas kebumian baru ucap takziah. Ini kerana sebelum itu ahli keluarganya sibuk. Menguruskan mayat, menyelenggarakannya. Kecuali jika mereka terlalu sedih, maka mendahulukan ucapan takziah adalah lebih aula sebagai menghiburkan hati mereka yang sedang berada dalam kesedihan. Baik, antara lafaz takziah yang disunatkan ialah a'zamallahu ajrak. Apa dia a'zamallahu ajrak? Maknanya ialah semoga Allah bagi ganjaran yang besar kepada kamu. Wa ahsana azaak, dan memperelokkan kesabaran kamu. Wa ghafara limayyitik,
mengampunkan si mati. Wa'awwadakallahu an musibatika khaira, dan semoga Allah menggantikan musibah yang berlaku itu dengan kebaikan untuk kamu. Ha, itu antara lafaz yang kita kata lafaz takziah yang sunat kita sebut. Tapi tuan-tuan, kita di kalangan orang Melayu ni kalau sebut hak Arab ni duk rasa depa tak faham. Tak? Sebut hak Melayu ni duk rasa depa tak faham. Apa dalil dia? Dalil dia tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak percaya, apa ni tadi sembahyang maghrib? Cuba tanya. Siapa yang sembahyang maghrib tadi? Tu imam baca doa. Kita amin. Betul tak? Tu imam baca doa, tu doa tu je tiap-tiap hari, bukan doa lain pun. Doa tu je. Tapi kita try malam ni tanya seorang-seorang. Apa makna doa tadi? Apa makna doa tadi? Faham tak? Tak tahu apa. Tak tahu apa. Kan? Itu doa yang baca hari-hari tu. Tak tahu apa. Sebab tu saya tuan-tuan, kalau saya jadi imam, saya suka baca doa kod Melayu supaya makmum kat belakang ni dia tahu apa yang tu imam baca. Senang dia nak amin sikit. Ha, ni masalah kita tuan-tuan. Kan? Masalah kita. Tu hak hari-hari tu. Ni bukan hak takziah. Hak hari-hari ni. Satu hari, lima kali semayang. Hak tu pun kita tak lepas. Baik. Muslimin muslimat sekalian, tambah yang ni pula. Tambah yang ni, a'zamallahu ajrak. Oh payah tuan-tuan. Senangnya kod Melayulah. Supaya apa? Supaya orang hak terima takziah pun dia faham apa yang orang ucap dekat dia, lepas tu orang hak tukang bagi takziah pun faham. Takutnya orang yang apa doa tu pun tak faham apa yang dia doa. Ha, takut lagu tu tuan-tuan. Ni masalah orang Melayu kita. Kan? Memanglah yang afdal baca yang dalam bahasa Arab. Tapi masalah kita ni, muslimin muslimat sekalian, kita bukannya suka mengaji. Kita nak hafal, lepas hafal habis setakat tu. Baik. Bid'ah dalam menguruskan jenazah. Jadi kita dah habis 6 perkara yang